Oh, orang tanya awak lelaki perempuan. Saya adik kajak. Wow, berani mati. Terima kasih Amin. Oh, berani awak berima. Okay, our second judge for tonight. Winner, Merdeka Got Talent 2016. Our mother chicken. Monica Chelsea. Ay pelik, perempuan ke? Awak perempuan sis? Perempuan seri hidung cerita hitamnya. Okay, apakah ciri-ciri yang anda cari untuk menjadi juara pada malam ini? Tak elok. Ini tak elok. IQ yang pandai. Wow, IQ yang pandai. Terima kasih. Harap-harap awak pun pandai IQ lah sis. Okay. Juri audit kita pada hari ini adalah winner Mr. Faces Dano 2016. Winner Mr. Guys to Men 2011. Kita persilakan Akhil Rizwan. Wow. Oh my god. Apakah ciri-ciri yang ada cari pada malam ni? I kira markah je ya. Oh, kira markah. Tak apalah, terima kasih. Ini elok-elok eh. No politik please. Okay, kita punya ketua juri, our leader, bekas finalist hero remaja, makeup artist Malaysia. Bukan makeup artist lain macam I, more celebrity, okay? Okay? Winner, kita persilakan J1. Oh my god, lelaki sangat. Okey, Cik Wan, apakah ciri-ciri yang Cik Wan cari pada malam ini? Bagi saya, daripada kita punya nama pertandingan ni, Prince, Mr. Prince, saya nak cari yang berperwatakan lelaki dan menarik. Okey, Cik Wan, kita mengharapkan anda menjalankan tugas dengan sebaiknya. Thank you so much. Okey, I cannot speak well in English, okay? I cannot speak well in English. So I will rojak-rojak the bahasa. What is rojak is means? Where you from, darling? Mexico. I am a real woman, okay? Okay, kita nak tanya lah. We want to introduce our mother chicken before this. Apa khabar, Mak Zura? Khabar baik katanya. Kita nak bersuara hari ni, okay? Okeylah, we want to start our competition. So, are you ready, guys? Yes! Before that, let me announce our winner from Mr. International 2016. So, tak payah lah. Okay. Okeylah. What is this? Hello, sis. Who are you? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tonight we gonna party. Yes, darling, boleh kembali suara hamba-hamba dari saya. Okay, senang malam ni kita MC dua orang ya sayang. Selepas ni apa aktiviti kita selepas? Selepasnya kita nak bagi orang kewok dalam bagi mempersembahkan negara-negara orang. Okay, tapi sebelum tu, apa kata kita dengar satu tepukan gemuruh daripada semua untuk diri masing-masing sebab kita dengar perubahan dalam ni. Okay, rindu tak dengar? Okay, rindu kan dengan perubahan kan? Tapi malam ni kita lepaskan kedua orang masing-masing. Bottom, kita nak dengar bottom say yes. Bottom say yes. Ada bottom malam ni semua. Okay, top semua bawa bajet juga. Banyak top. Okay, tak apa-apa. You top for bottom say. Kita straight. Alhamdulillah. Okay, teruskan saja. We have a catwalk for nation prayer. Okay, kita akan mempersembahkan peserta-peserta kita pada malam ini. Tanpa membuang masa,
kita persembahkan peserta-peserta Prince Universe 2017. Yes, Tomato, inilah peserta-peserta kita untuk malam ini dan
kita hari ini kita bukan sahaja ada pertandingan Prince Universe, ha? Tetapi kita akan celebrate dua birthday mak yang besar. Yes. Kuala Lumpur. One of them are my senior, one of them are my junior. They are all my sisters. Anyone call upon our birthday girls for tonight? Yes. Felicitaciones. Really, Rebecca. Kita nak interview Mak Dewi lah. Atau kita dekat tempat, kita dekat tempat. Makin lalu dekat tempat. Okey, you all semua tengok. Mak Dewi kita dah buat cincin. Okey, bagi korek. Apa khabar Mak Dewi? Baik. Allah sakit hati ke tidak? Baru saja pemula sayang. Okey, kau interview yang itu pula. Kita yang paling cantik dan eksotik kat bibi ni. Riri, dah beri apa khabar sayang? Baik. Riri dah buat hidung ya. Masing-masing rajin membuat yang musim sekarang ni. Tapi kau lah. Yes. I pelik. Merah, biru. Muka kelabu. Sekarang trend lah. Dengan gadis-gadis Korea. Kau tak tahu dekat Korea sekarang trend macam tu. Kelabu kan trend no? Taklah tak kelabu. Kita nak tanya juga umur orang berapa ni lah. Umur? Yang kita tahu umur dia ni, tahu umur dia berapa? 128. Okey, tak apa. Okey, umur dia ni berapa umur tahun ni? 20. Ada baru akhir balik. Baru akhir balik katanya. Okey. Yang itu dia berapa? 12. Ya, rasa-rasa nak balik dengan Ashton kan? Tapi tak apa, kita fahamkan dia orang sebab ada masalah mental masing-masing. Okey, okay. Apa? Bagi apa? So, kita nak nyanyi lah. Nak nyanyi lagu apa ni? Black Chick apa? Lagu birthday lah. Lagu birthday! Okey, semua orang kita nak test sama-sama kita nyanyi untuk dia orang, boleh tak? Boleh. Nyanyi dengan ikhlas tau, jangan tak ikhlas. Okey. Okey, semua contestant sabar ya. Lepas ni boleh tukar baju. Lepas ni kita ada singing suit ke tu. Okeylah. Kau jangan nak bawa lawak dulu kat tengah-tengah ni. Kat sini. Kau birthday girl kan? Dia kata dia macam gue. Saya tak cakap apa-apa kan? Ya Allah cantik. Sebelum orang keji, sebelum menyampah kita. Okey, nak nyanyi terus ke macam mana ni? Nanti nyanyi terus lah. Nyanyi terus lah. Semua orang nyanyi dengan ikhlas boleh kan? Okey, satu. Ya, nyanyi je, tak ada kek-kek kan benda ke? Ada? Tak ada? Oh, ada kek-kek rahsia dan surprise. Okey, okey. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Lepas ni kereta keluar. Kat kereta dah? Okey, tapi kan kita nak tanya sikit lah lalang diorang kat sini kan. Walaupun masyarakat dah semakin makan keji kan. Okey, kita nak tanya, apa harapan untuk 2018? Harapan untuk 2018, What is your hope for next year? 2018 punya harapan. Nak potong kuki. Okey, jadi mana? Kecik dah mahu. Kecikkan bahu. Sama-sama kita aminkanlah doa dia kan? Okey, kepada semua peserta, kita faham perasaan anda. Kita boleh persilakan semua peserta kita balik semula ke sara anda belakang tu. Get ready for your swimming suit. Okey, boleh. Dan kepada birthday girl kita, boleh stay dekat sini. Okey, okay, thank you. Stay dekat sini sebab kejap lagi korang masuk mana. Okey, this is the end of first round. Yeah. Lepas okay. Kita dapat. Lepas kita ada show. Kita nak tengok show daripada birthday girl kita. Sekian lama diorang tak buat show ya, Maya. Oh, kita pun rindu juga nak tengok Dewi Kasu ni buat show. You all nak tengok show ke tak ni? Do you want to see more show? Nah.
Kamu cakap nak nak tu, kita pergi cakap dengan Mok Dewi. Mok Dewi gigit kau. Okay, are you ready for the shows? Yeah. Yes, BlueBoy Disco Kuala Lumpur brings you Dewi Kasyuna and Rina Beka. Yeah.